Hai Puan, mama Ranga, kamu di sini mau kerja? Mama ini kaling Facebook ke sama ada video yang dah lakuin. Ranga kena Facebook page ke. Jadi ni apa gudak ke awal viral luna, videos mama kerja videos viral luna. Eka, tiada mana YouTube channel lekai mana, pokoknya ada balan dapat luah. Jadi mana itu nol tu YouTube channel lekai la, al content ni aku kena dibuat kerana. Jadi, nanti ini dalam content ni kita paling ni edital lah, mungkin. Anu pergi introduction ni ada ni juga orang ramai. Langkawi tiada cloth, sah, resipi yang ni, resipi yang ni, tawa mungkin dua orang kerana hadan ni, macam ni ingat ada. Ewa game atau tawa mungkin edit kena dia val YouTube ni ada bete, orang ada pergi pandai kita. Ewa game, alting hadan content ni kita mai tanikar mana clothing kena kata kerana. Ewa game langkawi tiada mana tu brand kena kata kerana. Twitter atau mana ada brand mana export kan import kan brand mana ada langkah mana tu ada perlu use mana brand, tamang online shopping kan mana, tamang kau muda semua tora kan ni, tamang kau muda hari material lah tora kan ni, evake mana cloth kena, mama dah nak deval organ tu kira dina, evake mama use entah kemana tu mama kerana ni, tanikar mana, mama nak andat mama brand apa macam tu mama use kalau balat orang recommend kerana ni. Honda Deval mang rekaman kan balap itu, no. Hand line mang YouTube channel latihkan. Ani barang yang mana Honda brand, Honda quality, ready, pilih yang dulu. Mana ada kini kemang orang mang YouTube channel lagi, no. Adem mang orang ni kengnya mana? Mang orang tu ada tips tu nak gini, no. Kau muda trouser dekat denim mak, kau muda fit on kerana nak tu, pemain orang fit mana dikel balan ni kini. And his name is John C. Oleh kalau hamba mahu dengan negara mana, logo fatah kalau di polimin deh. Kena fiton room kita kan, fiton kerjanya sama dengan dengan kita nak kerjanya gila fiton kerjanya negara kita tawat tiada gaya ini. Mama tiada daging untuk mondi lagi. Nanti manghaga kita organ tanah ada mana kedai kat mana tips nak. Ikan ni kau muda fiton kerana netu ber, bawa trouser kita denim kau muda. Sama dengan kita fit kill, sama dengan ini kita fit kill. Tolakkan ni kau muda kini ke manghaga dokumen kita. Nanti denim, nanti ni mama malu tengah kita denim. Nanti main denim. Kau muda organ tak fitting ni keluar, ada zaman mata fitting ni kau muda kini kau mampalan, na magi ini pun makan kita. Mereka di mana tu makan organ tu kau muda fitting ke tiap ni kini kan? Ini tak kali na video tu kau muda kini kau makan organ kita. Mereka tu paling tip mereka. Organ kata mereka mula buat mana? Ati mula hari ini dala, kena value mereka gawat ini dala. Ewak ini double tamai tamangi ini pun makan. Ikan ni hari itu degunya, meten ini dala meten dekat tu tim hari itu degunya tamangi ini pun makan. I think tamang kerana orang paling ni mesti. Halus mana, tamang ke denim atau trouser ni memang kata, mana meja kari dek, tamang ke denim atau trouser ni kata tiada kata. Kalau meter meja hari ini set tu, ni tu na button ni kata awal dia ni mana, lagi mana kalau meja atau meja hari ini set kerana, tamang tu hari ni tamang balakan tu, tamang ke ini pemainnya mampat dek, lemeja fit tu kerana tu ibu tamang yang kita hidai, loose atau tu ibu berdak, tamang tu loose kini tamang terunggal mana. Tamang yang hari gan itu mukut threaten ni kerana nanti tamang yang gaya permainan itu tamang yang ini permainan tiga kita tamang guess kerana none. Mereka tamai dua ni tipe kan? Orang yang bill lagat tu tu, mana hari itu bill yang watak permainan, yang gaya degunya tamang ini permainan samaan. Samaan udah ni naya, samaan review kiri tu. Entar mau bekerja kelabul. Mereka yang gaya trouser dekat, mungkin yang trouser dekat. Ini mereka trouser dekat, ini pasal apa kan? Nah, ni agak dia, sangat lagi, itu bukan. Mana ni agak? Tiba mah hari itu tamang ke gan tu mah fitter orang, mereka tamang ke mah ini permainan size pertama. Ini, tunggu ni tapi, macam mana? Orang tu mah tip dekat ke arah dunia ini permainan tu orang kan, na, dambalamu. Api ko, hamil taman ke diga tak hari anna? Ikan ni, kau ini adalah kapul diga mana kamu ko hamil diga, tora gan ni kini kan? Aden taman ke, jadi mana ko trouser ni kalau kata, panikar taman ke atas, ni kapul le paling ada masuk tena, ende kamu kata, ni mata tak, ni kita kata mana mana, mana kata? Taman ini ni mungkin terus saja ikatan kerawal ini dalam mana saya akan dengan taman ini kalau saya kalkulasi ini dalam mana saya akan kalkulasi ini kerana tiada orang na, saya tidak tiada na taman ini digat okay, ini bagaimana kalkul dekat
කකුල් දෙක ඉනේ ඉඳලා කකුල් දෙක වෙනකම් දිග ප්‍රමාණය තමයි තමන්ගේ අත් දෙක දිග හරියම තියෙන්නේ. ඒ ප්‍රමාණය හරියටම හරි. අද මම ඔයාලට ටිප්ස් තුනක් කියලා දුන්නා කොහොමද ෆිටෝන් කරන්න නැතුව තවසරයක් දිනවත් තෝරගන්නේ කියන එක. ඉතින් කවදාවත් කට්ටක් කන්න ඕන නැහැ පොලිමේ ඉඳලා. ඔකට විශ්වාසන්නේ නැත්තම් තවසරක ඔයගොල්ලන් ගෙදරත් ඇති, දිනුමක් ඔයගොල්ලන් ගෙදරත් ඇති. ඉතින් අනිවාර්යයෙන්ම මේ ක්‍රම තුන තදා බලන්න කරන්න. හරි ගියේ නැත්තම් කවදාවත් ආයි මගේ වීඩියෝස් බලන්න එපා. හරි ගියොත් මාව subscribe කරන්න, bell icon එකත් ඔබන්න. ඔයගොල්ලන්ට වීඩියෝ ක්ලිප් එක ගහම තිංගාල ඔයගොල්ලන්ට දෙනුම් දෙයි. එනක් මං කියන ජය වේවා.